Hai semua. Okey, dalam video ini saya akan tunjuk features untuk Quinton Infinite 360. Okey, so kasih ini tadi brand Quinton, dia punya model adalah Infinite 360. 360 bermaksud dia boleh turn 360. That's the reason why dipanggil dia 360. Okay, so dia dari kumpulan grup 0 plus 1, 2, 3. Kasih ini actually dari kumpulan 0, 1, 2, 3 bermaksud dia boleh newborn sampai 36 kg. Okay, usage. Tapi of course ECE standard disebabkan dia tidak menggunakan ketinggian, so dia biasa gunakan berat sahaja. Okay, so adalah ECE punya kasih stiker. So sini kalau kamu boleh nampak dekat sini adalah dia punya stiker untuk ECE. Alright. Okay. So, kasih ini disebabkan dia memang guna load leg sangat-sangat berat dia punya kasih. Okay, alright. So, few things. This is the new kasih dari Quinton. Okay, sekarang dia baru launching. Okay, right now so far, dia punya fabric di antara yang waterproof. Okay, so far waterproof, tetapi dia pun very soft. Okay. Di dalam pasaran sekarang ada datang dengan dua warna sahaja. Satu ialah merah. Merah adalah seperti macam ini. Lepas tu hitam. Hitam semua. Okay. So, secara purata reclining position adalah sini. 3 untuk warna biru, 3 untuk warna merah. Warna biru adalah semasa hadap ke belakang, real facing. Okay. So, bermaksud jika kamu letak macam ni, dia ada 3. Kamu boleh tengok. Okay, so 3 untuk hadap depan. Alright. So dia datang dengan head support dengan insert support. Okay, head support ini saya keluarkan ini dulu sebab ini baru. This is the Isofix guide yang dia datang sekali. Okay, so dia punya head support di kat sini. Head support ini biasa kalau dia sudah tak boleh pakai, kamu perlu keluarkan. Macam mana keluarkan? Senang saja. Bukan keluarkan dari sini. Keluarkan ini dulu, lagi senang. Sebab ini guna sampai 10 kg saja. Ini guna headrest ni. Ini infant support. Ini headrest. Kasih ini actually dia datang dengan canopy juga, Sun Canopy. So saya akan tunjuk macam mana kamu perlu pasang. Di sini kamu boleh tengok. Dia punya Sun Canopy sini actually airy, dia boleh. So di sini adalah belakang. Okay. So sini saya akan tunjuk. Naikkan. Kamu perlu masukkan ikut sini. Sudah masukkan macam ni. So masukkan sama di other side. Okay. Kamu boleh guna. Di mana kamu tengok di sini adalah satu lubang supaya kamu boleh naik atau turunkan dia punya harness. Kasih ini dia adalah convertible kasih, bermaksud dia boleh rear facing and forward facing. So tadi saya sudah cakap dia boleh group 0 plus 1, 2, 3. Okay. Kasih ini adalah extended rear facing, so dia boleh rear facing sampai 18 kg. Forward facing dari 15 kg sampai 36 kg. Okay. So pemasangan kasih untuk rear facing adalah guna Isofix saja. Okay. So actually kasih ini adalah guna pemasangan Isofix sahaja. Melainkan bila jadi booster mode, kamu perlu guna seat belt kereta yang 3 penjuru. Okay. 3-point seat belt. Okay. Harness limit ini adalah sampai 18 kg sahaja. Okay. So, kamu boleh naikkan di sini dia punya harness. Di sini ada satu, kamu boleh naikkan atau turunkan dia punya harness lock. Right? So, dia punya, untuk panjangkan dia punya harness atau pendekkan, kamu boleh tarik sini untuk pendekkan. Lepas tu di sini pasang. Tekan ini untuk panjangkan ini harness. Okay. Dia punya headrest kamu boleh adjust dekat sini. Bila dia punya headrest naik, dia punya harness pun ikut naik juga sekali. So dia boleh guna booster mode untuk kasih ini. Okay. So untuk crotch slot, dia datang satu crotch slot saja.
Okay, tak ada apa-apa cup holder. Okay, so far one of the very good thing yang saya suka adalah disebabkan dia punya sini adalah sangat-sangat soft, yang you boleh feel di sini. Tengok. Okay, so dia antara yang menggunakan egg technology, so called egg technology. Okay, side impact protection. Dekat sini dia ada side impact protection actually. Tapi side impact protection bila kamu beli dia tidak pasang, dia datang dengan satu set. Okay, so di sini kamu kena tahu macam mana nak pasang juga. So ini, this one dekat sini. This how it is. Okay, so kena masukkan sini. Masuk. Nak keluarkan, tekan ke bawah sini. Keluarkan. Okay, kamu perlu memastikan kedua-dua side impact pun pasang. Kedua-dua side pun kena pasang. Okay, setelah kamu pasang kedua-dua side impact protection ni, ini adalah cara macam ni. Okay, so dia mesti pasang kedua-dua side impact protection ini. Okay, so Carseat ini datang dengan 3 tahun warranty. Dia ada juga one-to-one crash exchange program dari Quinton. Okay, biasanya Carseat selepas dia kalau kamu berada di kemalangan tu, kamu perlu tukar bila airbag meletup. Biasanya kamu perlu tahu macam tu. Okay, so atau melebihi 30 km sejam. Okay, that is the, kalau bumper to bumper macam ni tu scratch sikit-sikit tu, itu actually you tak perlu tukar dia punya Carseat tu. Okay, so Carseat untuk ECE biasanya tak ada expiry date. Okay, biasa macam mana pun kita recommend lifespan of 6 to 8 years. Right, so far tak ada best Carseat di dalam dunia. Carseat, the best Carseat adalah boleh sesuai untuk you punya anak, sesuai dengan you punya kereta, sesuai dengan you punya budget, dan kamu boleh guna dengan betul setiap kali. Okay, so jika kamu suka dan suka video-video kami, kamu boleh like and share kita punya, lepas tu boleh subscribe to kita punya YouTube video. Okay.